Welcome to Simple Show, and this episode we are going to answer questions that you've given to us. And before we proceed, I am Bella. I'm Abu. I'm Alif. Nizal. Ira. Ainul. Alright, so I think, shall we start? Yes. Banyak ni questions. Yeah. Kita start, kita dapat soalan daripada ni lah, biasalah soalan ni akan ditanyakan, siapa yang tubuhkan Art Simple? Siapa yang tubuhkan? Okey, yang tubuhkan Simple ialah Jamal. Jamal, mana kami letak gambar dia kat sini? Jamal merupakan manager director untuk Simple, and then dia collab dengan a few people macam Greenham, and then lepas itu akan bermulalah pencarian-pencarian. Korang dia ada perakan kongsi, and then barulah cari crew and rest of that. Sekarang kita pun dah membentuk company lah. Yeah. Yeah. Dia jadi segumpal daging. Daging apa? Okay, okay, soalan kedua ini kita tertanya-tanyalah. Tak sangka orang ni dah kembali, ada orang tanya mana Abu? Yeah. Okay. Abu kenapa hilang? Kenapa Abu hilang? Saya dah direhatkan semusim untuk berfokus untuk drama yang terbaru dia. Saya tak tahu drama apa, tapi kita tunggukan drama dia. Musim dia dalam bazar. Okey, jadi sebab tu semusim tak ada. Okey, okay, soalan yang ketiga. Ada orang tanya, macam mana kita dapat duit untuk beli barang? Tak ada duit. Jangan cakap tak ada duit. Macam contoh kamera, lighting, semua. Kursi ni, ni. Sikit-sikit, lama-lama menjadi. Bukit. Kumpul lah duit tu. Actually sebenarnya benda tu kalau nak katakan kita orang punya like all of the equipment sebenarnya datang daripada investment sendirilah. Setiap orang ada invest dia sendiri. Ha, macam tu. Okey, soalan daripada orang yang sama juga. Dia tanya, kita ni dapat gaji atau tak? Alif lah. Selalu kita soalan tu je pada Alif lah. Ada bagi Alif lah. Selama aku join jejak kaki. Ketak ni bang. Benda ni amat sensitif. Jawapan senang dia tak dapat lagi. Tapi kami dapat baju, kami dapat makan-makan free. Kami dapat lah baju free, makan free. Kami pergi Bukit Menera, Bukit Thanks to Jamal lah. All of those things sebenarnya kita orang join ni pun sebenarnya atas dasar volunteer. Nama itu kena betul. Kalau kita ni apa siapa tak orang. Mau pada Simple Jam, and then ada salah seorang ni tanya, korang ni kenapa tak cover lagu One Piece? Mungkin sebelum kita orang start. So tunggu-tunggulah nanti mungkin boleh check balik. Ini pun lah modern ni. Start SM itu kami dah. Cik macam aku. Okay, next question. Soalan ni ditujukan pada saya. Kenapa saya ambil gambar tutup muka? Tutup mula. Aku ni jawab Jawab. Okay, Nizan. Kenapa tutup mulut? Rasanya nak elakkan pipinya yang tengah membesar. Bella jangan tengok. Bella kena membesar. Bella nak elak. Sebab tutup mulut. Saya soalan Bella kita bagi. Nak elakkan pipi ni kot yang tengah mengembangnya. Macam ni lah kan. Nizan pun sekarang tengah proses nak kurus. Dia ada buat story jogging, kasut jogging. Hey, marah. Follow dekat Instagram dengan WhatsApp. Okay, kita dapat soalan seterusnya. Wah, suka kau kena kau ya. Ada orang bertanya pula, Alif ni gay ke? Sebab dia kata nampak macam pernah. Kenapa orang tu tanya-tanya Alif tu gay? Apa yang Alif buat? Kita dah dekat sini, kita terus tenang. Okey, bagi tahu. Mungkin yang selama ni. Rupanya selama ni. Konten. Guys, aku tak gay guys. Buktikan. Ada orang kena dengan aku ni. Nanti lah, kita sembang belakang. Aku tak lah, babak ini. Aku straight, tolong. Adik straight lah. Straight. Kami pernah buat eksperimen kat Adik. Kami buat dia pergi lab. Kami letak dia satu dekat satu balang kaca dengan seorang budak lelaki. Nyata tak ada apa-apa.
Tak ada respon positif. Sial lah bro. Dan eksperimen tu negatif. Okay, next question. Okay, next question. Pendekatan kita terhadap golongan Z. Z. Wow. Z. It's kind of general question. Gen Z. Okay. Gen Z is before millennials kan? After Gen Z baru millennials kan? Komen kat bawah. Tak pati boleh komen bawah. Kalau korang ada pendapat tentang golongan Z ni tentang kebaikan sosial media, so korang boleh nyatakanlah dekat bawah-bawah ni semua kan. Ha, okay, soalan ni kita tuju kepada Bella pula. Yeay! Okay, Bella, anda nak tanya apa yang sangat awesome dan macam mana anda mendapat confidence yang sangat tinggi? Mana dia tahu ada confidence sangat tinggi? Tengok soalan tu. Dia tengok IG ke? Tak boleh. Tak boleh. Tak boleh. So, soalan dia macam mana boleh buat confidence tinggi? Confidence tinggi and then macam mana? Cari kat mana? Cari kat mana? Cuba cari bawah. Pendek kan? Because if I want to say just be yourself kan, macam I mean like some people they just be themselves. So jadi Bella be yourself. Okay. Soalan seterusnya daripada orang. Okay, siapa yang dah kahwin? Dah. Belum. Kok nya belum sih? Harus ke Medan dah. Okey, so jangan. Semua tak kami lagi. Okey, yang ni soalan ni ditunjukkan pada Ainul. So dia tanya Ainul, dah berapa lama main gitar? Baru ni dah. Alamak. Start daripada umur form 4-4 lah. Umur 16. Lupa umur lah, form 4. Start form 4. Form 4 tu pun jauh-jauh. Macam mana permulaan dia? Permulaan dia. Main gitar hero. So, mula dulu kau belajar lah gitar hero. Gitar hero. Dia start daripada game lah. Dia start minat. Boleh lah. Boleh. Macam mana boleh lompat ke drama? Mana dah? Drama tu ada dia. Liam. Okay, next question. Soalan ni agak hebat. Kita tanya, semua dah berpunya ke? Soalan ni juga kita tanya pada Ainul lah. Sekarang ni. Jujur lah. Tidak? Tak. Alif? Tak. Apa yang jujur? Pada Indon. Ada. Indonesia. Potong lagi. Adalah. Kan senang. Tak available. Bila? Make sure episode ni jangan tangguh 2-3 minggu lah. Cukup. Bawa masa ni cepat Alif. Salih. Saya jawab untuk dia. Ada. Dalam proses? Ada. Ah, tengah cari. Nice answer. Okay, soalan seterusnya kita tuju pada Ira. Memang suka lagu anime ke atau memang minat anime? Macam itulah. Kenapa tak cover lagu Agimaru? Anime. Okay, secara honest, Ira memang tak minat anime pun. I'm not an anime geek. Tapi sebabkan lagu anime tu. Sebabkan lagu anime tu macam once you start to translate the song and rasa macam the vibes is okay, the lyrics pun banyak bagi inspiration and I start to like only the songs lah. Kalau ada lagu bahasa lain yang menginspirasi nak try? Boleh tak nak bagi bahasa apa tu? Rusia. Wow. Ada connection. It's connection kan? Andrei Arshavin. Itu main bola memang malam ni. Orang tanya macam mana nak join Simple Production? Macam mana nak join? Like, subscribe. Join dia tu. Join. Subscribe, follow, share. Baru boleh join. Call. Tapi ni, dia orang serius ni handphone ni. Makcik Pahang tu.
Makcik! Makcik, sorry. Sabar, makcik. Makcik dah kot yang kau main. Sorry, Encik. Kenal wak lu. Mana dia condemn? Gay, spek lah. Macam mana nak join Simple? Okay, we haven't like official way that you can, yes, you can reach us. But I think for now, we don't open for recruitment, yes, anymore. I think we are comfortable with the amount of team members that we have now. Until further punya progress apa semua, we will spray. Nanti kami spray lah. Kami akan sebut update untuk korang tahu. Nanti ada lah poster tu. Jangan lupa follow as simple untuk. Eh, rasanya dia dah follow lah kalau ada soalan ni. Soalan ni agak hebat kan. If korang boleh change body dengan kawan korang, siapa yang punya tubuh tu? Wow. Tak mau, badan ni dah okey lah. Tak mau. Kalau. Tak buat Alip. Mak lagi aku tak mau. Kalau aku change dengan Alip, macam mana tu? Tak mau. Letih tu. Aku rasa tak beza kot kalau orang tukar. Abu tinggi. Kenapa tu dia cakap penat? Siapa yang nak? Siapa yang nak tukar body dengan siapa? Abu nak tukar dengan siapa? I know lah. Boleh minta. Tak payah tanya dia dah. Tukar sampai boleh speaking. Dia pun damn kau. Tengok duduk kat Andy. Kenapa pula? Oh, ew, no. Alik, okay, belum pada masa apa? Tak ada. Belum nak tukar pada masa apa? Aku dah bersyukur. Tak ada. Amboi. Amboi sombong. So basically bersyukurlah dengan pandangan dia. Kalau semua orang cerita ni sekarang, semua orang bersyukur. Sembang kalau semua dia jalan. Okeylah, aku nak pada Azim. Ui, awak siapa? Minum awak? Dia jangan kurus teruk. Tak tu, ya. Makan banyak pun tak ada ikut. Mana tu? Okay, sama lah. Okay, nombor IG. Sama tak? Okay, nombor IG juga. Siapa tak nak ambil Fazin? Fazin? Soal baru, soal baru lagi. Tak lagi Fazin ni. Tak tahu lagi. Jamal, siapa tak nak ambil Fazin ni? Jangan sebut lah. Di bawah, Liz, bawah. Kadang-kadang tak duduk kan, Jamal lah. Maafkan kami, okay? Okay, next question. Orang tanya, Abe tu orang Kelantan ke? Abe mana? Abe tak datang mungkin sebab kerja. Dia kerja Hong Kong lah. So, dia orang Kelantan lah. Sama orang panjang. Soalan panjang. Jawapan dia panjang. Dia macam minta tesis tu. Minta paksa hurai dulu. Dia hurai-hurai tapi dia cuma satu. Kita kat jauh. 2000 years later. Okay, next daripada seorang ni, dia menyatakan bahawa dia menceritakan Okay, dia tanya soalan kepada kita semua, suruh ceritakan peristiwa yang paling memalukan dan cerita. So kita punya double lah. Aino tengah fikir. Apa perasaan yang memalukan dalam semua hidup ah? Cerita sini habis sini ya. Jangan cek balik video lepas. Tak ingat. Kau boleh memalukan, tak silap aku lah. Aku kena jatuh longkang 2 kali dalam sehari. Masa satu aku bawa balik Fadok Ain. Waktu umur biasa lah, umur dah jam 4, jam 5. Tak ambil jam, dah jam 5 tu dah nak buat macam pandai sangat. Dah jam 4 lah, time tu paling bodoh dah jam 4 lah. Main kaki, mula tu kaki je masuk. Kaki, okay. Kaki sebelah lah. Tapi lepas dah lama sikit, dia makin jadi 2 kaki masuk. Macam tengok Arab ni, tiga sebelum ni yang budak satu badan kena tu kan. Yang masuk longkang tu. Bukan mati, hitam, dia tak mati. Hitam. Dia tak mati, jangan takut. Masuk lumpur kan? Masuk hitam macam semua. Lumpur acak orang panggil. Okay. Yang dia bangun-bangun hitam semua kan? Benda tu aku pernah buat kat orang. Dia kan dia dulu. Dia kan dia. Dah, dia macam nak melawak. So, apa yang memalukannya kat situ? Memalukan dia. Kalau tak malukan dia. Soalnya tak, yang memalukan aku longkang, aku semua nak cerita balik lah. Nak kaitkan, aku tak malu dengan korang. Nak malu dengan ramai. Okey, Alip. Okay lah, Alip. Peristiwa yang memalukan. Rasanya dia dalam marketing satu lah, tapi aku cerita balik lah. Ingat balik ni. Orang cek tu.
Alik, alik. Sebab tu paling paling memalukan pada aku. Oh. Aku pernah bogel depan kawan aku, perempuan. Ah, tiada lah. Pernah apa? Cerita tu betul. Pernah apa? Check 10 things Alik. Sorry. Dia Alik, Alik pasal tu confused, dia ingat dia orang Mia. Okay, Ira. Shot sendiri rasa pentas kot. Ha, betul. Tu ada kat dalam tension sikit lah. Tak, ada, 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 ada. Ada. Yang mic, mic baling. Ainul? Rasanya tak ada lagi masa ni. Tapi tak kecil dah. Kecil lah, kecil lah. Kecil makcik aku ni. Dia, dia macam mana nak cakap lah. Dia kenal lah aku. Teka makcik dengan dia. Kan aku lelaki. Dia bagi baju perempuan, bagi pakai. Pusing yang tu kampung. Oi. Oi. Aduh, itu jajong ni. Itu jajong halun. Aduh lah. Bel? Rasanya salah sambut high five tu. Okey, macam mana? Macam mana? Macam awak ni dari jauh ni kan, rupanya dia nak high five orang belakang. Oh, okay, kita teruskan lah. Hey, Izzat, Izzat! Hey, hey, Izzat! Buat orang lagi, dia bukan cerah. Okay, perasaan malam aku pernah waktu kecil pergi ikut mak aku dengan kakak aku pergi. Dan tu kan perempuan yang kita tak tahu benda yang bra. Dan aku pegang benda tu, aku berlari. Aku pegang benda tu, lari, pegang benda tu. Tapi dia bangga. Dia bangga. Tak lah, malu saya tak. Mak dia pun kata dia boleh. Itu malu ke malu kamu kan? Apa macam aku lah. Ini what the fuck ni? Oh, gang. Sebab tak nak malukan diri, kita malukan lah. Betul. Mak minta maaf, mak. Walaupun mak malukan dia. Okay, next question dah tanya. Dia tanya. Simple dalam bahasa Malaysia apa? Mudah. Mudah. Ringkas. Ringkas. Padat dan mutakhir. RTM. Ringkas lah, ringkas. Ringkas lah. Okay, next. Korang ni meraih populariti atau menyampaikan mesej yang tersembunyi? Wow. Kami ni soalan intellectual. Aku suka. Kami meraih subscribe. Aku suka soalan intellectual. Kami meraih subscribe. Kita bagi Bella. Bagi Bella. Bella. Tak, okay. Ini, we have to ask the founder actually. Ah, founder. Because they started it. So okay. They must have a purpose. So what is their purpose? Okay, founder. Apa komedi bawah, saksikan nanti. Make him. Yelah, lah. Okay, make apa? Oh, tukar. Bagi-bagi nampak bonda. Kau Mak Aziz duduk sana. Okay, another way that I would like to tackle this question is, what do you think? You tanya ke, sama mereka nak raya populiti atau sama kami saya cakap, what do you think? Komen. Yang nampak korang buat. Ya. Yeah. We can be both kot. Like in terms of professional, untuk popularity of course, but benda tu as a one part of the marketing also. And yes, kita pun ada juga nak menyampai message tersembunyi, which is kita nak educate orang, niat kita untuk buat production, kita nak educate orang, kita nak tukar mentaliti orang sekarang macam mana. And also kita nak membuktikan dekat orang khususnya student, walaupun kita belajar, kita still boleh manage masa untuk buat dekat untuk freelance thing. Yeah. Yes. So kesimpulannya sambil menyelam minum air. Yeah. Yeah. Dia macam khusus lah. Sebagai orang cakap ni khusus lah. Bukan peminat lah, orang tanya daripada cerita-cerita apa puberti dan tu. So, dan tu just tanya Azim dengan kau bila kau sunat. Okay, sekarang dah ada 4 lelaki, dia tanya bila korang sunat. Ui. Oh, kau je? 5 tahun. Lembut lagi yut. Dia lagi muda, dia lagi senang. Alif. Sudah ya. Lagi sekali, lagi sekali. Kali Alif, orang tak larat. Macam 5, dah macam 5. Bila balik? Bila balik? Dia tak sunat kan? Aku tahun 2. Aku dah je 3. Aku dah lapan lebat. Lawan ya? Kalau mak aku nak cepat, awak jalan. You want people just do it masa baby? Okay. Okay. Kita ada baby. Lima tu dah kita nikah lah. Oh, okay. Okay, tu kita akan bincang ke lain. Kenapa toilet itu hijau? Kenapa tak kalau biru ke, merah ke, hitam ke? Kenapa? Ah, soalan ni kita tu juga pula. Boleh jawab. Sebab toyo suka makan apa hijau. RM1 lah bu. Abu, you can do better. Okay lah, okay lah. Ah, ni lah, tadi tu main-main ni serius lah. Sebab tuyul kan sejenis hantu yang tak ada kat luar negara. Kat Malaysia je ada. Okay. Betul? Betul. Tuyul ni kalau ikut kajian
Proper, proper, pop, proper fit. Itu magician. Yes, yes. Magician kan dia kan main dengan jin. Jadi dia dah buat satu kajian lah, dia buat. Tapi ni tak dibukukan tau. Okay. Yang ni dijumpai oleh pencari arkeologi dekat Lembah Bujang. Amat bijak. Toyon ni sejenis makhluk yang berasal daripada jin. Jadi dia tak makan benda lain, dia cuma makan kuih seri muka. Sebab seri muka dia tak makan bahan. Tadi apa? Tadi main-main, ni serius. Kuih seri muka tak ada dekat Luar Negara, dekat Malaysia. Sebab tu Toyon dekat Malaysia je sampai sekarang. Dia tak pilih Luar Negara. Sebab dia suka seri muka tu. Dia tak makan bahagian pulut tu, dia akan makan yang bahagian hijau. Kalau Toyon tu kali lain, dia panggil apa? Toyi? Diorang tanya pendapat kita macam mana nak mendedahkan isu kepada budak sekolah. Ha? Isu sekolah pengkat apa tu? Bagaimana korang nak mendedahkan sesuatu isu kepada budak sekolah? Video lah. Dah apa yang kita buat sekarang ni, video. Konten lah. Maksudnya konten kot. Konten. Macam mana kita sampaikan? Bagaimana? Bagaimana cara? Cara is a method. Contoh method lah. Dia silap ayat kot. Contoh kalau macam untuk budak flat, bangun. Dia untuk budak sekolah. Cikgu Bella. Internet kita akan bagi kat dia. Cuma kita bagi Pak Bella lah. Pak berapa kita bagi habis. Okay, kalau kita dah tunjukkan kepada budak sekolah. Macam Ira cakap lah, what we doing sekarang ni lah. Budak sekolah. Sebab sekarang kita dah trending sebenarnya. Benda macam trending. Watch videos, tengok mobile app, semua benda tu. Like that kind of issue. Kita menggunakan platform yang ada sekarang ni, platform yang trending sekarang ni untuk deliver content kepada budak sekolah. Budak sekolah sekarang pandai dah. Dah pakai gadget dah umur 4 tahun. Betul. Wah, budak sekolah tak tahu. Macam bagi kat dia. Sebab nak makan. Next. Okay, soalan ni kita juga pada Abu lagi sekali. Orang ni memang tak pati kan? Dia pun tulis kak? Betul lah. Budak ni nak kena. Cakap apa? Cakap lorak ganu. Dia cabar suruh cakap lorak ganu. Ganu. Ganu dia salah kat kita. Makan mana? Sebab kita punya kok ipa. Kau ipa kita orang ganu. Marah Encik lah kau salah cakap. Betul. Dok bohong lah. Dok bohong. Saya bohong. Bohong pun tak tahu. Dok. Kau like a dog, sawung. So kita tinggal lagi 4 soalan. Ya. Alhamdulillah. Soalan ni tunjukkan sekali lagi pada Nur Syafiq. Saya juga. Soalan kau kena describekan 5 word. Pasal simple. 5 word. Ha, 5 word. Pasal simple. Satu lah. 5 word. Kan patah perkataan ni? 5 word. Word, 5 patah perkataan. Pasal simple. Pasal simple. Okay, pasal simple lah. Apa yang dia kau? Saya pun patah je. Jangan macam tadi kan. Dia pun dengar bisnis-bisnis dia. Baru dia dah ajar news hall gitu. Aku sudah tiada 4. Ini satu aja lah. No. I mean describe simple in 5 words. Yes. Uh-huh. It could be beautiful, pretty, ugly, bodoh gitu. Bodoh. Bodoh. Cuba Nun. Happy senyum ah ni tu orang senyum. Game. Music tu
Ya, biskat lah. Itu hobi lah. Okey. Apa dia tu lah? Cheerful. Cheerful senyum happy. Apa dah tu? Okey, set. Sometimes. Set sometimes. Layok dah tu. Tu dua. Responsibility. Tak childish. Honest. Childish lah. Responsibility. Kita orang childish. Tapi childish kat sini lah. Responsibility. Tu yang paling childish ada. Okay, next question ni daripada Simple Jam. Tak nak buat ke? Jaman jam pula. Simple Jam yang dia tu kan? Simple Jam jaman tu? Kau pergi jam. Okay, Simple Jam tak nak buat lagu dangdut ke? Alamak. Dekat tu tak dangdut je pun. Betul. Kenapa aku je macam budak Simple Jam ni? Jawablah aku, jawab. Tak boleh start dengan bobo ke? Boleh tu, kita start balik kerja nama aku. Dangdutlah. Kita buka lagi. You see your question sampai di speechless, you know? Ya, sebab kau bagi dangdut ya. Dia bukannya tak nak tapi bukan kita orang punya genre. Dia kan jump dekat Ainul lari. Takut nanti dah buat ni. Lari pula. Eh, Azim lari pula kan. Dangdut ni boleh bagi Hanai ke? Hanai biasa. Hanai buat. Alik boleh bayang kan? Alik boleh bayang kan? Wow! Kata the same zone. Ui, mampu eh. Okay, soalan daripada peminat. Diorang tanya kepada korang, lagu apa yang membuatkan korang mendapat inspirasi? Okay. Tom No Duty, The Iron Sky. Wow! Kenapa? Dalam 5 word. Tak bayar. Ikan. Kenapa lagu tu? Jangan dulu. No ni lah. No ni. Boleh lah, jangan jawab. Okay, I know. Okay. Hujan dugaannya. Dengarkan ni, mari baca kamu. Tak nak tanya, ada lirik eh? Bapaknya untuk jadi seorang skor. Cantik betul. Tapi bukan cerita-ceritanya. Sebab reminds me of My Chemical Romance, The Black Parade. Nevermind. Kira? Warrior Demi Lovato. Demi Lovato? Demi Lovato. Semata-mata Demi Lovato. Hah? Tak. Alik? Instant Crush by Daft Punk. Bella dah kan? Aku. Believer. Dah boleh kumpulan BTS, Sweet Fear and 2. Lagu tu seksi. Okay, next. Last soalan. Simple Jam tak nak ke nyanyi lagu Orang Putih tapi version Ganu? Nak! Orang Putih, Orang Putih. Apa tu tanya Ganu? Aduh, you see egg purple. You see egg turtle, I don't know. Tapi yang masuk India dia main aku. Tak ada. Tak ada. Tak ada.
Ada. Okey lah. Nak maksudnya lagu English. Ha, lagu English kita Terengganu kan? Ha, Terengganu kan. Nan. Okay, go. Okay, go. Kau nak buat ke lokat kan? Believer. Ganu. Ah, dia macam Believer ke Ganu. Okay, oh. Okay, okay. Try sikit. Awak ganggam lah mengguna. Buke. Bayang Google Translate. Tak boleh nak brain lah. Okay, let's. Kita dapat daripada soalan daripada YouTube dan ini merupakan last soalan daripada kita orang. Okey. Berapa bajet yang diperlukan untuk set up jadi YouTubers? Oh. I think it depends. It depends on situations. Okey. Kak Ira boleh jawab? Sebenarnya kalau ikutkan, kalau nak start jadi YouTuber tak perlu pun 19 like high def apa high end punya kita punya equipment. As long as you have camera, you have attitude. Belok bidang, lock bidang kami kucuk. Lock bidang lah. As long as korang tahu content apa yang korang nak buat and korang just ada camera phone and lighting cukup, okey je. Tak perlu pun banyak like and then dah lama-lama korang upgrade lah sikit. Kalau korang rasa nak upgrade, so kata nak specific budget. Kau kata specific budget. Tiga kucing. Okay, teruskan. Untuk startup tiba-tiba dia main budget. Bila. Dah, kamera ataupun camera. Yeah. Dah. Yang penting content. And like your device to like edit the video lah. Yeah. Device to edit the video. Sekarang mobile apps pun ada. Dah. Dapat iPhone. Okay. Alright guys, so I think that's all this episode because those are the only questions that we got. I hope we can get more. So in the future we can get more. And I hope that kami jawab dengan Ikhlas hati. Okay, I hope you're positive. Tak ada yang terasa hati dengan jawapan sebab dah macam yang tu berhabis-habis dah tu. Sensor dah. Macam video sebelum ni kena before this we got some kecaman kecamans. Kecaman. My friend and me. So yeah, this is the officially the last episode for this season. Dan kami juga ingin mengucapkan terima kasih kepada Tinker Studio, Haikal dan lagi satu Ezra Wani. Sebab orang kata apa macam mana? Diorang memperkenalkan menonjolkan kami di media-media, bantu kami menonjolkan kami. Mia Khalisha tu. Okey, sepatah kata untuk Abu nak cakap ke Haikal untuk apa? Terima kasih Haikal atas support moral. Sini kah? Sini mana? Kamera? Sini. Terima kasih Haikal atas support moral. Kamera lagi tolong. Kamera dua cukup. Terima kasih Haikal atas support moral. Saya hargai dan insyaAllah kami akan cuba buat lagi terbaik. Kami akan cuba bagi anda ya. InsyaAllah. Cuma takut tak nak beza Haikal. Mudah-mudahan dapat collab lah. By the way, I want to thank Haikal from Tinker Studio for the recognition and the acknowledgement. Thank you for your words. I really hope that we can meet in person. Wow. Haikal, jumpa kat Esro. Aisyah Kamila tu. Habis. Okay, cepat nasihat untuk YouTubers baru nak start up macam kita juga. Jangan stop lah apa yang kau buat. Jangan pernah give up. Okay. Kau try lah, the best yang kau boleh buat. InsyaAllah ada penonton. Islami kan? Walaupun satu, dua... View. Ha, walaupun satu, dua, view. Mula macam tu. Just keep on trying lah. Kan? And improve lah, improve. Aku dah dapat recognition lah. Dah, tengah kata nak dapat sign contract menor tau. Bapak belakang. Tak. Dia cuma.
Jangan give up lah. Aisyah Kamila, please improve my English. Kalau Aisyah Kamila tu nak buat nak di YouTuber, tolong lah buat untuk pembelajaran bahasa Inggeris lah. Untuk improve English aku. Nama dia Aisyah. Aisyah Kamila. No, Aisyah Kamila. She is friend Mia Khalisha. Mia Khalisha. From Little Khalisha. Sekarang kita dapat jumpa dia, yes. Sebab program dengan dia. Ya, kita jemput nanti. Supaya dia jadi teacher kita orang. I feel like my DH Mutant Ninja Turtle is even better than this. Yeah. Laut. Alright guys, it was fun having all of you. Again, don't forget the most important thing. Don't forget to subscribe, like, comment and share. Please help us to spread the words. Tell your friends about us, the good and the bad as well. Yeah. We'll come back better, as I always say. Yep, see you when I see you. Thank you. Bye. I'm not pretending. No hope, no love, no glory, no happy ending. This is the way that we love, like it's forever. And live the rest of our lives, but not together. Wake up in the morning, stumble on my life. Can't get no love without sacrifice. If anything should happen, I guess I wish you well. A little bit of heaven, but a little bit of hell. This is the hardest story that I've ever told. No hope, no love, no glory, happy endings gone forevermore. I feel as if I'm wasted. And it's forever, then live the rest of our lives, but not together.